Parlimen sebenarnya sebuah sekolah. Pengurusi Pakatan Harapan Datuk Seri Anwar Ibrahim berkata sebagai pemimpin masalah rakyat perlu diselesaikan. Hebatnya Khalifah Umar Abdul Aziz kerana dia menyelesaikan masalah kemiskinan rakyat. Hebat dia kerana dia tidak mengambil satu sen pun wang negara. Hebatnya kerana dia menjaga khazanah negara itu amanah bukan untuk dia beli Mercedes. Beliau berkata demikian ketika berucap dalam siri jelajah Kelantan baru-baru ini untuk menyokong pencetus fenomena bendera putih Nik Faizah Nik Osman sebagai calon pakatan harapan pengkalan cepat Kelantan. Ketika sempadan negara ditutup dalam perintah kawalan pergerakan PKP yang paling panjang di dunia sehingga ramai rakyat hilang pekerjaan dan kelaparan sehingga ada yang membunuh diri, Nik Faizah mencadangkan sesiapa yang memerlukan bantuan supaya mengibarkan bendera putih agar dapat dikenal pasti. Ribuan dapat dibantu menerusi kaedah ini. Nik Faizah yang lebih dikenali dengan panggilan mesra Kak Jah hanyalah seorang aktivis masyarakat. Sikap beliau berbeza dengan pemimpin BNPN yang hari ini kita lihat bukannya jago membela rakyat, sebaliknya menjadi jago ponting parlimen. Menurut data yang dikumpulkan oleh MY, My daripada sumber Hansap di parlimen, Antara 27 Julai 2021 hingga 4 Ogos 2022, kehadiran Presiden PAS dan Sri Abdul Hadi Awang di Dewan Rakyat hanyalah 26 kali iaitu 30.5% lebih baik sedikit berbanding pengurusi Perikatan Nasional Tan Sri Mahyadin Mat Yassin yang hadir hanya 23 kali. 27.38%. Abdul Hadi ketika menjustifikasi ketidakhadirannya berkata, kehadiran di parlimen bukan macam hadir kelas sekolah, itu orang tidak faham. Menteri-menteri bukan duduk tunggu begitu saja. Dia jawab soalan dan bila selesai akan jalankan tugas di luar pula. Orang yang tidak ada tugas di luar boleh tunggu, katanya dalam satu petikan media. Sementara itu Mahiadin pula bangga digelar bapa PKP. Anwar Ibrahim kata, saya bapa PKP, saya bangga. Dia tidak sedar kalau hari itu semasa COVID-19 saya tidak buat PKP, berapa banyak sudah jangkit dan mati, katanya di petik Free Malaysia Today. Namun apa yang berlaku selepas rakyat dikenakan PKP tanpa disertai program untuk membantu mereka yang terkesan dengan dasar keras itu? Rakyat yang melanggar PKP kerana ingin menyambung hayat mereka dihukum dengan berat sementara pemimpin politik terlepas dalam undang-undang dua derajat yang diamalkan oleh Kerajaan Perikatan Nasional. Inilah natijahnya apabila pemimpin merasa mereka sudah cukup bijak dan tidak perlu belajar lagi. Sedangkan setiap insan memerlukan pembelajaran seumur hidup di luar institusi pendidikan formal seperti sekolah dan universiti. Bagi wakil rakyat, Parlimen dan Dewan Undangan Negeri adalah tempat untuk pembelajaran itu. Kerana di sana mana mereka belajar mengenai corak warna kehidupan pelbagai kelompok masyarakat yang berbeza keperluan dan budaya. Menurut Anas Ibn Malik, Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda, menuntut ilmu adalah kewajipan ke atas setiap Muslim. Hadis Rawi Ibn Majah nombor 224. Di manakah sekolah bagi wakil rakyat untuk menuntut ilmu? Tidak lain tidak bukan di Parlimen dan Dewan Undangan Negeri kerana setiap hari persidangan wakil rakyat akan belajar perkara baharu dan isu baharu yang tidak dipelajari mereka ketika di institusi rasmi kerana perbezaan bidang pengkhususan. Di Parlimen juga wakil rakyat kerajaan diuji dengan soalan-soalan yang mencabar intelektual mereka. Kalau tidak hadir, maknanya tidak diuji. Maka kerana itu mereka menjadi golongan yang gagal. Janganlah kerana perasaan sudah mahir memetik ayat Al-Quran dan hadis dengan serban pun besar, maka pemimpin menjadi angkuh tidak perlu lagi hadir sepenuhnya di parlimen. Inilah kebebalan pemimpin yang enggan belajar. Sama bebalnya dengan pemimpin yang menghalang sekolah parlimen dibuka dengan membuat PKP yang panjang dan mengenakan darurat kerana takut disoal. Kelakarnya, mereka masih mahu menjadi ahli parlimen walaupun sudah gagal memenuhi asas keperluan seorang wakil rakyat iaitu menghadiri perbahasan di Dewan yang disediakan untuk mereka. Kesimpulannya, aktivis seperti Nik Faizah yang mewakili Pakatan Harapan itu jauh lebih tinggi kualiti hasil kepimpinannya berbanding Mahyadin dan Abdul Hadi. Insan seperti beliau yang wajib disokong berbanding dengan calon-calon pilihan Perikatan Nasional yang pemimpin utama mereka meremihkan kehadiran di Parlimen. Dapatkah pemimpin mencontohi Khalifah Umar Abdul Aziz dalam menyelesaikan masalah rakyat dengan ponteng sesi perbahasan di Parlimen?